kawan-kawan. Berminat dengan buku-buku PTS yang kebuk kami. Hai kawan-kawan, jika kawan-kawan berada di tempat menurunkan penumpang, mula-mula kawan-kawan akan jumpa pintu utama. Terus jalan ke hadapan sehingga jumpa kedai B-Smart dan belok ke kanan. Terus jalan lagi sehingga jumpa pentas utama. Naik eskalator sehingga ke tingkat 4. Di sinilah bus kami. Selamat datang ke bus BTS Dewan Merdeka PWTC Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur 2014. BTS Buku Untuk Semua.